Assalamualaikum dan selamat datang kembali ke saluran kami. Malam ini kita bukan nak bercerita tentang hantu biasa-biasa. Kita akan menyelami satu kisah seram yang sudah sebati dalam budaya kita. Satu kisah yang kalau disebut namanya pun bulu roma kita boleh terus meremang. Cerita malam ini kita akan membuka lipatan kisah Langsuir. Mungkin ramai yang keliru dan anggap ia sama seperti Pontianak. Tetapi percayalah, entiti ini ada ciri khasnya yang tersendiri, yang menjadikannya jauh lebih menakutkan. Ia bukan sekadar jelmaan wanita biasa. Ada sesuatu yang lebih gelap dan tragis di sebalik kewujudannya. Bagi Anda yang baru sertai kami, jangan lupa untuk tekan butang suka dan langgan saluran kami, supaya Anda tidak terlepas sebarang kisah seram yang akan kami kongsikan. Jam kita mulakan. Mesti ramai yang keliru antara Langsuir dan Pontianak kan? Nampak macam sama, tapi sebenarnya asal-usul mereka sangat berbeza. Kalau Pontianak, kita selalu dengar kisah wanita yang meninggal masa bersalin atau sewaktu mengandung. Tapi Langsuir, ceritanya lebih tragis. Ia bermula bila seorang wanita meninggal dunia dan bayi dalam kandungannya pun turut terkorban. Disebabkan kematian yang mengejut, ditambah pula dengan rasa marah, kecewa, dan sedih yang amat sangat. Roh wanita ini tak dapat terima takdirnya. Jiwa yang terseksa itu kemudian bangkit semula. Bukan lagi sebagai manusia biasa, tetapi sebagai satu jelmaan dendam yang kita kenali sebagai Langsuir. Menurut sebuah legenda lama, Langsuir sering digambarkan sebagai wanita yang sangat cantik. Pakaiannya serba putih, menambahkan aura misteri pada penampilannya. Tapi, jangan sampai kamu tertipu dengan parasnya yang menawan. Wujud cantiknya hanyalah topeng untuk memikat mangsa. Dia ada kuku yang panjang dan tajam, taring yang sedia menerkam, dan yang paling seram, lubang besar di belakang tengkuknya. Katanya, lubang inilah kelemahan dia. Kalau nak tewaskan Langsuir, kita kena tutup lubang tuh dengan rambutnya sendiri. Lepas tuh, cucuk dengan paku. Terus dia akan berubah jadi manusia biasa semula. Malam nih, kita ada satu lagi kisah seram benar yang dikongsikan oleh salah seorang followers kita. Cerita ini berlaku di sebuah kampung Kat Utara, sekitar tahun 80-an dulu. Waktu itu, pengirim cerita kita baru berumur 10 tahun. Pak Long dia pula baru jie dapat anak sulung. Satu malam, disebabkan cuaca panas sangat, dorang sekeluarga tidur barimai-rami dekat ruang tamu. Tengah sedap tidur, tiba-tiba dalam pukul 2 pagi macam tuh, dorang dikejutkan dengan satu suara perempuan menangis ket luar rumah. Suara tuh sayu je, merayu-rayu memanggil. Anak, bunyi tuh jelas sangat, macam betul-betul ada kat sebelah tingkap dapur. Terus mak dia bangun, tutup semua tingkap dan kunci pintu rapat-rapat. Dia bisikkan semua orang, suruh diam dan jangan tegur apa-apa. Suara tangisan tuh makin lama makin kuat, seolah-olah dia tengah meratap kehilangan sesuatu yang sangat dia sayang. Yang paling menyeramkan, bila Langsuir tuh perasaan dia dilihat, dia senyum. Senyumannya tak ada mata, cuma lubang hitam yang dalam. Pak Long, saya terus jerit dan azan kuat. Langsuir tuh hilang macam asap. Sampai sekarang, kalau Pak Long cerita, dia tak akan berani pandang luar tingkap lepas jam 1 pagi. Menurut cerita orang-orang tua, ada beberapa cara yang dipercayai boleh menangkal atau menghalau makhluk nih. Cara yang paling populer sekali, kononnya kita kena dapatkan Langsuir teu dulu. Bila dah dapat, kita kena ambil potongan kuku kita dan sumbatkan ke dalam lubang yang ada di belakang tengkuknya. Dengan karani, ia akan berubah menjadi manusia biasa. Ada juga petua lain untuk menghalangnya.
daripada mendekati bayi. Caranya, letakkan daun pisang raja dan 3 biji jarum peniti yang disilangkan di bawah bantal bayi. Kedua-dua benda ini dipercayai berfungsi sebagai pelindung daripada gangguan. Ini semua adalah kepercayaan lama. Tapi, siapa yang sanggup berdepan dengan entiti yang laju dan garang macam Langsuir nih? Hanya untuk sumbatkan kuku. Memang seram bila difikirkan. Langsuir, Pontianak, penanggalan, semua ini adalah cerita rakyat yang diwarisi turun-temurun. Bukan sekadar untuk menakut-nakutkan, tapi untuk mengajar kita supaya sentiasa berhati-hati dan paling utama, menghormati kehidupan. Kisah Langsuir pada dasarnya adalah kisah tentang kesedihan yang tak terucap dan dendam yang tak terlerai. Adakah ia benar? Sejujurnya, kita pun tak tahu. Tapi, selagi ada tragedi, selagi ada kematian yang tak sepatutnya, kisah-kisah seperti ini akan terus hidup. Ia menjadi peringatan tentang sisi gelap yang wujud apabila kesedihan bertukar menjadi kemarahan. Jadi, sebelum Anda tidur malam ini, ku berpandang keluar tingkap Anda. Kalau Anda dengar tangisan sayu memanggil anak, jangan buka pintu. Dan jangan sesekali pergi dekat. Jangan lupa komen di bawah, pernahkah Anda atau orang terdekat Anda terserempak dengan Langsuir? Kongsikan kisah Anda. Suka video ini, langgan saluran kami, dan kita jumpa lagi dalam episode yang lebih gelap. Assalamualaikum dan selamat malam.